Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Wasyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa afdalih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan analu bisirri hifdzul qur'ani wal amal bih warzuqni minhu ilman munir wa sallim tasliman katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Innal huda hudallah yahdi ya alim ya khabir ya mubin. Yahdi ihdina yahdi ihdina yahdi ihdina. Allahumma aftah alaina futuhal arifin wa faqihna fid din wa alimna at-ta'wil wa tathbit. Rabbi yassir wa la tu'assir karim. Rabbi tammim bi khair. Rabbi zidni ilma. Allahumma inni istawda'tuka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati wa la tunsini ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Fajazakumullahu khairan jaza pada seluruh para hadirin hadirat muslimin muslimat. InsyaAllah kita masuk kitab yang pertama, kitab Riyadhus Shalihin, bab pada menyatakan tolong menolong dalam kebaikan, kebajikan dan ketakwaan. Setelah mana kita telah menghuraikan secara muqaddimah melalui nas-nas ayat Al-Quran, kita masuk kepada hadis yang pertama dalam bab ini dan merupakan hadis yang ke-179 dalam kitab hadis Riyadhus Shalihin. An Abi Abdurrahman Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu qala qala Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam man jahhaza ghaziyan fi sabilillah faqad ghaza wa man khalafa ghaziyan fi ahlihi bi khairin faqad ghaza. Dari Abu Abdurrahman bin Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu, katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang memberikan persiapan bekalan untuk seseorang yang berperang fi sabilillah, maka dianggaplah dia sebagai orang yang benar-benar ikut berperang. Dan barang siapa yang meninggalkan kepada keluarga orang yang berperang fi sabilillah berupa suatu kebaikan, maka dianggap pula lah dia sebagai orang yang benar-benar ikut berperang. Hadis muttafaqun alaihi, riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Daripada hadis ini dibicara pada kita melalui kitab Nuzhatul Muttaqin beberapa faedah yang boleh kita ambil dari hadis ini. Yang pertama, dalam kitab Nuzhatul Muttaqin menyebut man a'ana musliman 'alal jihad bi an hayya lahu ma yahtajuhu fi safari aw qama bi syu'uni 'iyalihi hal ghiyabih kana lahu mithlu ajri wa jihadih
wa mithlu man a'ana 'alal jihad kullu man a'ana 'ala khair. Barang siapa yang menolong orang Islam di atas perkara jihad, menyiap sediakan baginya apa yang berhajat akannya, baik pada perjalanan pemusafirannya atau menegakkan, yakni membantu urusan keluarganya di masa ketiadaan yang berperang, berjihad, akan memperoleh pahala ganjaran yang sama dengan orang yang berjihad. Seumpama juga orang yang ikut jihad. Perumpamaan orang yang membantu atas dasar jihad, semuanya termasuk membantu atas perkara kebaikan. Ertinya di sini, setiap seorang yang menolong, membantu orang yang berjihad, sama ada kita beri bekalan untuk perjalanannya, untuk senjata atau apa saja, diberi pahala sama dengan orang yang berjihad. Juga kita membantu keluarganya, keluarganya yang ketiadaan mereka yang bila pergi berjihad meninggalkan keluarga, maka kita bantu keluarganya, maka diberi pahala jihad. Seterusnya disebut lagi dalam kitab Nuzhatul Muttaqin, wa mas'uliyya al-jihad fi sabilillah la tanhasiru fi fi'atin minan nas wa innama tashmilu kullu afradil mujtama' al-muslim idh kullu fardin yaqumu bima yastati'uhu min badlil mal awil musyarakah fil qital awil jama' bainahuma. Tanggungjawab jihad di jalan Allah tidak terkhusus pada golongan di kalangan orang yang pergi berjihad saja. Hanya saja merangkumi tiap-tiap individu masyarakat Muslim. Pada masa individu menegakkan kemampuannya dari sudut memberikan harta, menyumbangkan harta, dan juga berkongsi dalam peperangan, dan juga termasuk keduanya, ertinya sama ada menyumbangkan harta ataupun ikut berperang, terhimpun di antara keduanya, di antara semuanya adalah erti kata kelebihan pahala jihad tetap dapat. Dan konteks jihad yang pada hari ini bukan hanya dilihat kepada mereka yang pergi berperang, angkat senjata, tidak. Jihad dengan maksud yang luas, sebagaimana Nabi SAW bersabda dalam suatu hadis, man qatala litakunu kalimatullahi al-ulya wa huwa fi sabilillah. Barang siapa berperang, ini berjuang, berjihad supaya menegakkan kalimah Allah, agama Allah yang tertinggi, merupakan fi sabilillah, pada jalan Allah. Artinya jihad merangkumi maksud yang luas, sama ada dengan jihad menuntut ilmu, jihad ekonomi dan macam-macam. Jihad merupakan permata yang hilang di sisi umat Islam. Anda kata jihad ni ada di sisi orang Islam, yang mana barat cuba meracuni pemikiran umat Islam supaya buang jihad dalam diri umat Islam. Padahal jihad merangkumi konsep yang luas. Bahkan bukan saja mereka yang pergi berperang, yang membantu mereka yang berperang juga seakan-akan mendapat pahala yang sama. Hadis seterusnya, an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah ba'atha ba'than ila bani Lihyan min Huzail faqal liyanba'id min kulli rajulaini ahaduhuma wal ajru bainahuma. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengirimkan suatu utusan untuk memerangi Bani Lihyan dari suku Huzail
Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hendaklah dari setiap dua orang berangkat salah seorang sahaja dari keduanya, dan pahalanya adalah antara keduanya. Dalam erti kata, bila ada dua orang nak pergi berjihad, maka Nabi suruh seorang pergi, seorang tinggal, pahala kedua-dua dapat macam berjihad juga. Sebab yang pergi berjihad, seorang lagi tanggungjawab dia untuk tinggal. Tinggal pun ada tanggungjawab dia. Sama ada menuntut ilmu, sama ada keluarga dan sebagainya. Ini kita kena faham. Bukan mesti semua pergi dalam suatu urusan. Dalam Islam macam-macam orang Islam. Ada yang dari sudut ekonominya, ada yang dari sudut ilmunya, ada yang dari sudut medan perang, jaga keselamatan, jaga perbatasan, menunjukkan Islam agama yang sangat luas, dan konsep jihad yang bukan sekadar pahala, bahkan konsepnya sangat luas. Wallahu ta'ala alam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidiha hablum mim masad. Dengan menyebut nama Allah, Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Binasalah kedua-dua tangan Abu Lahab, dan binasalah ia bersama. Hartanya dan segala yang diusahakannya tidak dapat menolongnya. Dia akan menderita oleh bakaran api neraka yang marak menjulang, dan juga isterinya seorang perempuan pemunggah kayu api. Di lehernya sejenis tali dari tali-tali yang dipintal. Sadaqallahul azim. Surah ini dipanggil dengan nama surah Al-Lahab, atau disebut surah Tabbat, atau juga disebut dengan namanya surah Al-Masad. Surah Makkiyah, turun sebelum hijrah, mempunyai 5 ayat, turun sesudah surah Al-Fath. Menurut tertib surah-surah dalam Al-Quran, surah sebelumnya surah An-Nasr. Ada riwayat mengatakan surah ini turun selepas surah Al-Fatihah. Ada yang mengatakan turun selepas surah Al-Fath. Nama disebut dalam ayat yang kelima. Ayat yang kelima, fi jidiha hablum mim masad. Disebut masad, ayat kelima. Juga dinamakan Al-Lahab, ayat 1 dan 3. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Abi Lahab, Abu Lahab, Lahab. Dan ayat yang ketiga, sayasla naran dzata lahab, akan dia masuk ke dalam neraka yang mempunyai lahabnya, api yang mempunyai lahabnya. Lahab dipanggil juga dengan nama surah Lahab. Lahab, surah Al-Masad, surah Tabbat. Surah ini mengukuhkan ancaman terhadap mereka yang kufur melalui perincian azab kepada salah seorang ketua mereka sendiri, Abu Lahab, dan isteri di dalam neraka kelak. Dalam erti kata, mereka yang memusuhi Islam akan kalah, akan tewas, terutama di akhirat nanti. Akhirat nanti perkara yang sangat jelas kekalahan mereka yang kufur.
turun selepas baginda sallallahu alaihi wasallam bersedih dan berduka apabila pertama kali Abu Lahab sendiri, pakciknya, yang mencerca dan mencela baginda sallallahu alaihi wasallam yang baru memulakan dakwah baginda di awal kenabian di atas bukit Safa, atau disebut di lembah Batha. Ada tempat kata lembah Batha, ada bukit Safa. Apabila janji kemenangan besar itu telah diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan bukti paling kuat kepada janjinya akan berlaku, membabitkan musuh paling ketat Rasulullah SAW sendiri. Mengapa Abu Lahab mengatasi Abu Jahal daripada sudut permusuhan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Subhanahu wa taala ni. Ada, walau Abu Jahal terkenal dengan jahatnya, Abu Lahab pun jahat, cuma membezakan Abu Lahab adalah sedarah sedaging Nabi sallallahu alaihi wasallam, merupakan pakcik baginda sallallahu alaihi wasallam. Ertinya musuh ni tak kira siapa, bahkan orang yang paling dekat dengan kita maupun saudara mara kita, tapi atas dasar Islam wajib kita menegakkan. Di mana menurut Imam Ibn Katsir rahimahullah, qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulubil amin. Boleh rujuk, kalau ada terjemahan boleh rujuk. Cuma saya baca nas daripada apa yang disebut oleh dinukilkan oleh Imam Ibn Katsir. Kita mengambil barakah daripada ucapan nukilan Imam Ibn Katsir. Qala al-Bukhari haddatsana Muhammad ibn Salam haddatsana Abu Muawiyah haddatsana Al-A'mash an Amr ibn Murrah an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kharaja ila al-Batha fasa'ida al-jabal fanada ya sabahahu fajtama'at ilaihi Quraisy faqala ara'aytum in haddathtukum anna al-adu musabbihukum aw mumassikum akuntum tusaddiquni qalu na'am qala fa inni nadhirun lakum baina yaday azabin syadid faqala Abu Lahab ali hadza jama'tana tabban lak fa anzalallah tabbat yada abi lahab wa tabb ila akhiriha. Imam Bukhari mengatakan telah menceritakan kepada kami Muhammad ibnu Salam, telah menceritakan kepada kami Abu Muawiyah, telah menceritakan kepada kami Al-A'mashi dari Amr ibnu Murrah, dari Sa'id ibnu Jubair, dari Ibn Abbas, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar menuju ke lembah Batha, lalu menaiki bukit yang ada padanya dan berseru, ya sabahahu, awas ada musuh di pagi hari ini. Fajtama'at ilaihi Quraisy, lalu orang-orang Quraisy berkumpul kepadanya dan baginda lantas bersabda, ara'aitum in haddathtukum annal aduwa musabbihukum aw mumassikum akuntum tusaddiquni. Bagaimanakah pendapat kamu jika aku sampaikan berita kepada kamu bahawa musuh akan datang menyerang kamu di pagi atau petang hari? Apakah kamu akan percaya kepadaku? Lalu mereka menjawab, na'am, ya, kami percaya. Sebab Muhammad SAW merupakan seorang Al-Amin, dipercayai. Ini menunjukkan dakwah secara terang-terangan. Setelah mana di peringkat awal Nabi SAW berdakwah secara senyap, tak ramai yang ikut, di kalangan keluarga Nabi saja, yang ikut keluarga Nabi saja, sahabat-sahabat yang dekat rapat seperti Abu Bakar, yang memang kawan lama. Sebelum Abu Bakar Islam lagi,
sudah berkawan dengan Abu Bakar. Yang ikut yang dekat aja. Kemudian bila perintah dakwah secara terang-terangan, panggil dekat Bukit Bataha. Lalu beritahu ada musuh, sama ada pagi petang nak serang kamu. Percaya? Ya, mereka percaya. Sebab Al-Amin dipercayai. Lalu Nabi bersabda lagi, fa inni nazirun lakum baina yaday azabin syadid. Maka sesungguhnya aku pembawa peringatan, amaran, ancaman kepada kamu, bahawasanya akan datang azab yang amat keras, amat dahsyat. Bila disebut nazir ni maksudnya Muhammad SAW nak beritahu dirinya seorang utusan Allah, dirinya Rasulullah, utusan Allah, dirinya seorang Nabi. Maknanya apa? Bila Nabi SAW mengatakan sedemikian, artinya Nabi SAW nak beritahu secara terang, secara jelas, nak menunjukkan bahawa agama Islam tak boleh nak sembunyi lagi. Mesti dijelaskan, wajib bagi Nabi, mesti tegakkan, mesti bercakap, mesti menyatakan. Maka Abu Lahab berkata, celaka kamu ni, kerana inikah engkau mengumpulkan kami? Abu Lahab mula orang yang pertama sekali menyanggah. Nak kira permusuhan Abu Jahal ni dahsyat. Tapi Abu Lahab ni orang pertama sekali yang lawan Islam, orang pertama sekali, pakciknya. Maka turun surah ini, tabbat yada abi lahab wa tab, hingga habis ayat 5 ayat. Tabbat yada abi lahab wa tab, binasa kedua tangan Abu Lahab, dan pasti binasa dirinya. Di mana dijelas juga dalam riwayat yang lain menurut apa yang dinukilkan oleh Imam Ibnu Katsir. Wa fi riwayatin faqama yamqudu yadayhi wa huwa yaqulu tabban lak sa'ir al-yawm ali adza jama'tana fa anzalallah tabbat yada abi lahab wa tab. Disebut bahawa Abu Lahab menepih dengan kedua tangannya. Dia tunjuk, dia membantah dengan kedua tangan, dia menunjukkan isyarat tangan, menepis apa yang disebut dengan gaya tangan. Lalu mengatakan, binasa kamu sepanjang hari ini, kerana inikah engkau kumpulkan kami. Lalu Allah turunkan ayat ini sesuai disebut tangan, tabbat yada abi lahab wa tab, binasa kedua tangan Abi Lahab, dan pasti binasa dirinya. Ini dia. Maka dia jelas juga kepada kita. Di antara sebab penurunan ayat ini yang lain, antaranya dalam Tafsir An-Nukatul Uyun yang dikarang oleh Imam Al-Mawardi rahimahullah, menyatakan yang pertama, mahaqahu Abdurrahman ibnu Zaid anna Abu Lahab atan Nabiya sallallahu alaihi wasallam. Dihikayatkan Abdurrahman bin Zaid bahawasanya Abu Lahab datang bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, lalu mengatakan, madza u'ta in amantu bika ya Muhammad? Apakah diberi sesuatu jika aku beriman kepada ajaranmu wahai Muhammad? Kalau aku ikut beriman ni, apa diberi, apa nak sesuatu? Lalu Nabi bersabda, ma yu'tal muslimun, apa yang diberi orang Islam kamu dapat. Sebagaimana orang Islam dapat, kamu dapat. Orang Islam ni, rata-rata yang masuk Islam ni ramai yang bukan berharta, yang miskin di kalangan hamba ramai, yang ikut Nabi SAW. Yang muda-muda tak ada kerja apa, yang ikut Nabi SAW. Tak berpangkat mana, bukan di kalangan pembesar-pembesar kaum Quraisy Mekah, bukan. Lalu mengatakan Abu Lahab, ma'alaihim fadl, apa kelebihan yang ada pada mereka? Apa kelebihan orang Islam? Sebagaimana orang Islam dapat, kalau aku beriman pun aku dapat. Apa kelebihannya?
Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam membantah dengan menyatakan persoalan, wa ayyu syai'in tabtaghi, apakah sesuatu yang engkau cari, yang ini kelebihan? Nak masuk Islam ni kau nak cari kelebihan, kemuliaan? Nak cari kemuliaan ke? Lalu mengatakan Abu Lahab, tabban li hadza min dinin an akuna ana wa haula'i sawa. Binasa kamu, maka dengan sebab inikah agama yang aku masuk ke dalamnya sama dengan mereka orang Islam semua? Tak ada kelebihan, tak ada keutamaan, tak ada kemuliaan, sama aja. Dengan orang miskin sama aja, dengan hamba sama aja. Cakap binasa kamu. Lalu Allah turunkan surah ini di antara sebab nuzul dia. Yang kedua, apa yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas semasa turun surah ayat dalam surah Asy-Syu'ara ayat 214, wa anzir ashiratakal aqrabin, berilah peringatan kepada kaum kerabatmu yang terdekat. Bila turun ayat suruh dakwah ahli keluarga Nabi SAW, yang dekat dengan Nabi ni awal dakwah secara senyap-senyap, tak ramai masuk Islam. Atta Rasulullah SAW, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi As-Safa, bukit Safa, fasa'ida 'alaiha, lalu Nabi SAW daki bukit Safa, naik bukit Safa, thumma nada ya sabahu, kemudian menyeru berpagi-pagi, mari semua, suruh datang. Seperti seolah ada suatu ancaman yang Nabi nak beritahu. Fajtama'an nasu ilaihi, lalu orang ramai berhimpun di bukit Safa, kumpul di situ. Lalu Nabi bersabda, ara'aitum law akhbartukum anna khailan bisaf'in adzal jabal turidu an tughiru alaikum saddaqtumuni. Apakah pendapat kamu kalau aku beritahu kamu ada sekumpulan kuda di kaki bukit ini yang mahu menyerang kamu? Apakah kamu percaya kepadaku? Benarkan aku? Lalu mereka menjawab, na'am, ya, percaya. Percaya sebab Nabi Al-Amin. Lalu Nabi bersabda, fa inni nazirun lakum baina yaday azabin syadid, maka sesungguhnya aku pemberi peringatan, ancaman, amaran, seorang rasul diutus kepada kamu, di hadapanku di hadapan ada azab yang amat dahsyat. Lalu Abu Lahab mengatakan, tabban lak sairul yaum ama da'autana illa lihaza, binasa engkau sepanjang hari ini. Apakah tidak lain engkau menyeru kami, memanggil kami, melainkan atas tujuan ini saja? Lalu Allah Ta'ala turunkan surah ini. Seterusnya riwayat yang lain diriwayatkan dari Abdurrahman ibnu Kaisan, bahawasanya apabila diutus kepada Nabi SAW, utusan datang nak bertemu Nabi, lalu Abu Lahab menemui mereka dulu. Dia potong jalan. Sebelum utusan ni nak jumpa Nabi, nak jumpa Nabi, nak dengar sendiri dari Nabi SAW, Abu Lahab ni dia sekat, dia jumpa dulu utusan ini. Lalu mereka bertanya tentang Nabi SAW. Kaum ni, utusan ni tanya kepada Abu Lahab, sebab pakcik dia yang kenal Muhammad ni macam mana tentang utusan Allah. Lalu mereka mengatakan, anta a'lamu bih, engkau ini Abu Lahab lebih tahu, lebih mengerti tentangnya. Lalu Abu Lahab mengatakan, innahu kazzabun sahir, bahawa dia seorang pendusta yang sangat berdusta, tukang sihir. Abu Lahab dia sekat dulu, dia beri tahu bohong. Dia ni pembohong besar, kazab, pembohong besar, tukang sihir.
fayarji'una anhu wala yulqunahu, lalu mereka pulang, mereka tidak wala yalqaunahu, lalu mereka tidak menemui Nabi SAW. Fa'atahu wafdun fafa'ala ma'ahum mithlu dhalik, lalu datang utusan yang lain macam tu, nak dengar Nabi sendiri. Lalu mereka mengatakan, la nansarifu hatta narahu wa nasma'u kalamahu. Bila Abu Lahab sampai dulu kepada utusan yang kedua ini, lalu mereka mengatakan, kami tak balik sehingga kami melihatnya dan kami dengar sendiri kata-katanya. Abu Lahab nak halang utusan kedua. Utusan kedua kata, kami tak akan pulang, kami nak dengar sendiri apa yang diberitahu oleh baginda Muhammad SAW. Faqala lahum Abu Lahab, lalu Abu Lahab mengatakan kepada mereka, inna lam nazal nu'alijuhu minal junun fatabban lahu wa ta'san. Sesungguhnya berterusan kami merawatnya dari penyakit gila, penyakit sawan. Muhammad ni ada penyakit sawan, kami sibuk rawat dia. Fatabban lahu, diri dia tu binasa. Wa ta'san, orang yang malang, yang sangat malang. Ni jahat ni Abu Lahab. Maknanya kamu tak payah datang nak dengar lah. Dia ni, kami tengah sibuk rawat dia. Rawat dia. Dia ni bina orang yang celaka, binasa, orang yang malang. Fa ukhbiru bidzalikan Nabi SAW faqta'abalah, lalu berita sampai kepada Nabi SAW. Nabi berasa sedih, berasa sayu. Abu Lahab, pakcik dia sendiri halang kerja dakwah nak disampaikan, tak sempat nak jumpa utusan kabilah atau kafilah yang sampai untuk dengar sendiri dari Nabi SAW. Lalu Allah Ta'ala turunkan surah ni, tabbat yada abi lahabin wa tab. Allah turunkan surah ini menjawab kepada mereka yang menentang perjuangan Nabi SAW. Maka dia jelas juga kepada kita. Imam Ibn Katsir menukilkan, al-awwalu du'a alaihi wa tsani khabarun anhu. Konteks riwayat pertama menunjukkan pengertian kutukan terhadap Abu Lahab. Surah ini berkait dengan kutukan, laknat terhadap Abu Lahab. Konteks riwayat kedua menunjukkan pengertian perkhabaran tentang sikap Abu Lahab. Dia beritahu sikap perangai Abu Lahab ini. Maka disebut oleh Imam Ibn Katsir, fa Abu Lahab hadza huwa ahadun a'mam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasmu'u Abdul Uzza ibnu Abdul Muttalib wa kunyatuhu Abu Utaibah wa innama summiya Abu Lahab li isyraqi wajhihi wa kana kathir al-adhiyah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wal bighdhah lah wal izdira' bihi wa tanaqqus lahu walidinih. Abu Lahab adalah salah seorang pakcik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama asalnya ialah Abdul Uzza ibnu Abdul Muttalib dan nama gelarannya Abu Utaibah. Sesungguhnya dia diberi julukan Abu Lahab tiada lain kerana wajahnya yang cerah. Dia adalah seorang yang banyak menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sangat membenci dan meremehkan serta merendahkan baginda Muhammad SAW dan meremehkan agama baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu agama Islam. Riwayat Imam Ibn Katsir menyebut lagi, qala al-Imam Ahmad haddatsana Ibrahim ibni Abdul Abbas haddatsana Abdurrahman ibnu Abduz Zanad an abihi qala akhbarani rajul yuqalu lahu Rabi'ah ibnu Abbad min bani Ad-Dail wa kana jahiliyan fa aslama. Qala ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil jahiliyah fi suqi dhil majaz wa huwa yaqul ya ayyuhan nas
qulu la ilaha illallah tuflihu wan nasu mujmi'una alaihi wa wara'ahu rajul wadi al-wajh ahwal dhu ghadirataini yaqulu innahu sabi kadhib yattabi'uhu haitsu dhahaba fasa'altu anhu faqalu hadza ammuhu Abu Lahab. Imam Ahmad mengatakan telah menceritakan kepada kami Ibrahim ibnu Abul Abbas telah menceritakan kepada kami Abdul Rahman ibnu Abu Zanad dari ayahnya yang mengatakan bahawa telah menceritakan kepadaku seorang lelaki yang dikenal dengan nama Rabi'ah ibnu Abbad dari Bani Dail. Pada mulanya dia adalah seorang jahiliyah, lalu masuk Islam. Dia mengatakan bahawa ia pernah melihat Nabi SAW bersabda di zaman jahiliyah di pasar Zulmajaz, sejenis nama pasar Zulmajaz. Nabi mengatakan, ya ayyuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu. Wahai manusia, orang ramai, ucapkanlah la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah. Tuflihu, nescaya kamu berjaya, nescaya kamu beruntung. Sedangkan ini cara dakwah Nabi. Nabi panggil, Nabi suruh la ilaha illallah, Nabi nak mulakan dakwah, nak menyampaikan dakwah. Orang mengerumuni Nabi SAW. Dan di belakangnya terdapat seorang yang berwajah cerah, bermata juling, dan rambutnya berkepal, rambutnya berpintal-pintal. Orang itu mengatakan sesungguhnya dia adalah orang pemeluk agama baru lagi pendusta. Dia bawa agama baru, ajaran baru, ajaran sesat, dusta. Orang yang berwajah cerah itu selalu mengikuti Nabi SAW. Kemana baginda pergi, aku bertanya mengenainya. Maka dijawab bahawa orang itu adalah pakciknya sendiri bernama Abu Lahab. Perawi mengatakan yang bermata juling, wajah cerah ini, yang sering ikut Muhammad SAW. Pergi mana dia ikut? Ikut bukan nak ikut ajaran Nabi, ikut kerana nak menghalang dakwah Nabi. Kesana kesini hidupnya nak halang dakwah Nabi. Tak kena nak kerja, nak halang aja. Ni dosa yang paling besar, menghalang orang nak bawa agama. Disebut juga thumma rawahu an Syuraih ibni Abi Zanad an abihi fadzakarahu qala Abu Zanad qultu li Rabi'ah kuntu yawma idzin saghiran qala la wallahi inni yawma idzin la aqil anni azfir al-qirbah taqarrada bi Ahmad. Kemudian Imam Ahmad meriwayatkannya pula melalui Syuraih dari Ibnu Abu Zanad dari ayahnya. Kemudian disebutkan keadaan yang misal hadis yang sama. Abu Zanad bertanya kepada Rabi'ah, apakah saat engkau masih anak-anak pada masa itu? Abu Zanad tanya kepada Rabi'ah, apakah Rabi'ah masa itu kamu masih anak-anak, masih budak lagi? Rabi'ah jawab, tidak, bahkan demi Allah sesungguhnya aku pada hari itu dah akil balik, lagi mengangkat kirbah. Hadis ni hadis yang tak diriwayatkan banyak, nak dinyatakan. Rabi'ah mengatakan sendiri kerja pakciknya Abu Lahab, pakcik Nabi SAW, kesana kesini, matanya juling, berambut pintal, ikut Nabi kesana kesini atas tujuan untuk menghalang dakwah Nabi SAW. Kemudian Imam Ibnu Katsir menukilkan dari Muhammad Ibnu Ishaq dari Rabi'ah Ibnu Abbad Ad-Daili yang mengatakan, inni lama abi rajul syab unzur ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yatba'ul qabail
wa wara'ahu rajul ahwal wadi al-wajh dzu jammah yakifu Rasulullah sallam ala al-qabilah yakifu Rasulullah sallam ala al-qabilah fayaqul ya bani fulan inni Rasulullah ilaikum amirukum an ta'budullah la tusyriku bi syai'an wa an tusaddiquni wa tamna'uni hatta unaffiza an illah ma ba'athani bih wa idza faragha min maqalatihi qala al-akhar min khalfihi ya bani fulan adza yuridu minkum an taslahu allata wal uzza wa ulafa'akum min al-jin min bani Malik ibnu Uqais ila ma jaa bih min al-bid'ati wad dalalati fala tasma'u lahu wa la tattabi'uhu faqultu li abi man hadha qala ammuhu Abu Lahab rawahu Ahmad aidan at-Tabrani bi hadzal lafz qaulu ta'ala tabbat yada abi lahab wa tab. Muhammad ibnu Ishaq mengatakan telah menceritakan kepadaku Husain ibnu Abdullah ibnu Ubaidillah ibnu Abbas yang mengatakan bahawa ia pernah mendengar Rabi'ah ibnu Abbas Ad-Daili mengatakan, riwayat dari Rabi'ah, sesungguhnya saat ia bersama ayahnya telah berusia remaja, mengaku dirinya dah akil balik, melihat Rasulullah SAW mendatangi tiap kabilah. Sedang di belakang baginda terdapat seorang lelaki yang bermata juling, berwajah cerah dan berambut lebat berpintal-pintal. Rasulullah SAW berdiri di hadapan kabilah lalu bersabda, Nabi berdakwah, ya bani fulan inni Rasulullah ilaikum amurukum an ta'budullaha wa la tusyriku bi syai'an wa an tusaddiquni wa tamna'uni hatta unaffiza anillahi ma ba'athani bih wa ay bani fulan bani Syi'anu, sesungguhnya aku adalah Rasulullah, utusan Allah, diutus kepada kamu. Aku memerintahkan kepada kamu untuk menyembah Allah dan janganlah kamu mensyirikkan dia dengan sesuatu pun yang lain. Benarkanlah aku, percaya aku, dan belalah aku hingga aku dapat melaksanakan semua yang diutuskan oleh Allah kepadaku, semua yang disampaikan oleh Allah kepadaku. Ini dakwah Nabi. Pertama, dakwah Nabi suruh menyembah Allah, jangan syirik kepada Allah, percaya kepada ajaran yang Nabi bawa. Kemudian menolong baginda, membela, mempertahankan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ini dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selesai dari ucapannya, maka lelaki itu berkata dari belakangnya, wahai bani fulan, bani Syi'anu, orang ini menginginkan agar kamu memecat, memusnahkan Lata dan Uzza serta jin teman-teman kamu dari kalangan Bani Malik ibnu Aqyash, dan mengikuti bid'ah dan kesesatan yang disampaikannya. Dia tuduh Nabi ini bid'ah, Nabi ini sesat, Nabi ini nak musnahkan berhala mereka, Lata, Uzza, Mana, lain-lain. Maka janganlah kamu dengar dan jangan pula kamu ikut. Ini cara Abu Lahab menghalang dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita jelaskan sementara masa yang ada, mana yang sempat. Tabat, secara tafsiri, tabat telah binasa, dari sudut bahasa telah binasa. Imam Al-Mawardi menyebut tabat binasa, antara dinukilkan menurut Ibnu Abbas, tabat dengan maksud khabat. Khobat maksudnya kecewa, putus asa, sia-sia. Sia-sia, Abu Lahab ni sia-sia. Menurut pendapat Atta', tabat dengan maksud dhallat, sesat. Abu Lahab ni sesat.
Ibnu Jubair mengatakan halakat, binasa. Ini maksud yang lebih dekat, halakat, binasa. Penterjemahan, kalau kita tengok terjemah dalam Quran, terjemah tak kira pimpinan Ar-Rahman, mana pun diterjemah, sebenarnya apa saja diterjemah Al-Quran itu, nak kata sempurna tidaklah, nak kata betul-betul, sebab bahasa kita tak cukup nak terjemah Quran, melainkan memerlukan ditafsirkan oleh banyak alim ulama kita. Antara disebut halakat, binasa menurut Ibnu Jubair. Menurut Yaman Ibnu Ra'ab, safirat min kulli khair, kosong dari tiap-tiap kebaikan, tak ada apa. Dimasukkan tabat, Abu Lahab ni tak ada sikit pun kebaikan kepada Abu Lahab. Menurut Qatadah, khasirat, rugi. Abu Lahab ni rugi. Lawan dakwah Nabi ni rugi, sia-sia, sesat, binasa. Kosong, tak ada nilai sikit pun kebaikan, tak ada. Ini dia. Tabat yada, dua tangan, yada Abi Lahab, telah binasa dua tangan Abi Lahab. Apa yang dimaksudkan dengan yada, dua tangan ini? Di mana Imam Al-Mawardi dalam tafsirnya menyebut, ahaduhuma yakni nafs Abi Lahab, wa qad yu'abbiru anin nafs bil yad, kama qala ta'ala dzalika bima qaddamat yadak, ay nafsak. Ya, artinya yang dimaksudkan dengan tangan Abi Lahab, diri Abu Lahab. Binasa ni diri Abu Lahab. Kadang-kadang menafsirkan diri dengan menyebut lafaz tangan, sebagaimana zalika bima qaddamat yadak, demikian itu dengan apa yang tanganmu kerjakan, yakni dirimu kerjakan. Yang kedua, asani, ay amala Abi Lahab, wa innama nusibal amal ilal yad li'annahu fil akthar yakunu biha. Ya, artinya amal kerja Abu Lahab, tangan Abu Lahab dimaksudkan dengan tangan kerja, pekerjaan. Disebabkan pekerjaan kepada tangan, kerana kebanyakan kerja adalah dilakukan oleh tangan. Maknanya pekerjaan Abu Lahab ni binasa. Dikatakan diri Abu Lahab, ada yang dikatakan dengan maksud amal kerja Abu Lahab binasa. Dan ada juga riwayat Ibnu Katsir menyatakan yang dimaksudkan tangan Abu Lahab kerana Abu Lahab menunjukkan kedua tangannya, menepis, menafikan, dengan cara menunjukkan isyarat tangannya, tak terima apa dakwah yang disampaikan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabat yada Abi Lahabin, telah binasa dua tangan Abi Lahab. Watabba, ada watabba, kalau dibaca dengan dia panggil qalqalah akbar kan. Qalqalah ada tiga. Satu qalqalah asghar, yang qalqalah asghar yang kita baca secara qalqalah di tengah-tengah ayat. Qalqalahnya tak berapa apa, qalqalah yang ringan. Yang kedua qalqalah kubra. Qalqalah kubra, yang belakang tak ada sabdu, macam qul huwallahu ahad. Kita berhenti, kita tak sambung qul huwallahu ahad. Ini qalqalah dalam ilmu tajwid, qalqalah kubra. Yang ketiga dipanggil qalqalah akbar, yang belakang ada sabdu. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Dia tekan sikit. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Kita tengok ujung watab ni, kalau baca secara tajwid kita ambil perkataan dia watabba. Watabba dalam bahasa Arab dia watabba dan tabba. Tabba ni dia kata binasa tadi, tabba binasa. Yang dimaksudkan tabba yang awal tabbat yada, binasa, merujuk kepada binasa tangan Abu Lahab. Kemudian watabba yang dimaksud watabba yang kedua, binasa yang kedua. Ujung ayat ini di mana Imam Al-Mawardi menyebut
annahu ta'kid lil awal min qawlihi tabbat yada abi lahabin faqala ba'dahu wa tabba ta'kidan, untuk menguatkan yang pertama, benar-benar binasa tangan Abu Lahab, diri Abu Lahab, pekerjaan Abu Lahab, isyarat tangan yang menghalang dakwah Nabi yang ditunjukkan Abi Lahab ini binasa, wa tabba, dan ujung benar-benar binasa. Nak menguatkan maksud benar-benar binasa Abu Lahab, diri Abu Lahab, pekerjaan Abu Lahab, tangan Abu Lahab, dan pasti binasa, benar-benar binasa. Sebab fi'lul mudhari', perkara yang pasti berlaku, binasa, memang binasa Abu Lahab. Sebab tu jangan ada orang cakap Abu Lahab, bila cakap pasal orang-orang yang lawan Islam macam Abu Lahab, jangan cakap pasal Abu Lahab aja, kita ni tak tahu lagi. Quran beritahu Abu Lahab ni ahli neraka, confirm ahli neraka. Ada surah yang merujuk kepada Abu Lahab. Ini dia Asani, yang kedua, yakni tabbat yada abi lahabin bima mana'ahu Allah ta'ala, bima mana'ahu Allah ta'ala min adhan li rasulih, wa tabba bima lahu indallahi min alimin iqabi. Artinya binasa kedua tangan Abi Lahab dengan apa yang bima mana'ahu Allah ta'ala, yang Allah ta'ala menghalangnya. Allah ta'ala sendiri akan menghalangnya. Allah ta'ala membela baginda Muhammad SAW kerana dia menyakiti Rasulnya. Allah yang menghalang Abu Lahab tu sendiri. Cara Allah halang dengan Allah binasakan diri Abu Lahab, dan Allah kerana binasa terhadap bila mana Allah binasakan dia dengan diberikan azab yang amat pedih. Diberikan azab yang amat pedih. Pertama dihalang kerana Allah sendiri, oleh kerana dia menyakiti Nabi SAW, Allah binasakan dia. Kemudian Allah binasakan dengan memberi azab yang amat pedih. Ibnu Abbas mengatakan yakni qad tabba, yang dimaksudkan watabba yang kedua, sesungguhnya telah binasa, pasti binasa, benar-benar binasa. Kata Imam Mujahid yakni watabba waladun Abi Lahab, binasa anak Abi Lahab. Yang binasa tabba yang kedua merujuk kepada anak Abi Lahab. Ini kata Imam Mujahid. Bacaan qiraat Ibnu Mas'ud ni dalam ilmu qiraat, ilmu bacaan yang biasa kita baca lah, tapi bacaan Ibnu Mas'ud membaca tabbat yada abi lahabi wa qad tab. Dia ada qad ni sesungguhnya, benar-benar, pasti. Telah binasa dua tangan Abi Lahab dan pasti binasa. Dia tambah qad. Ni bacaan qiraat Ibnu Mas'ud. Ja'alahu khabaran wa ya'ala qira'a ghairi takunu du'a kal awal. Menjadikan bacaan selainnya yang membawa kutukan seperti maksud yang pertama, sebagai kutukan. Dalam erti kata ni bacaan Ibnu Mas'ud benar-benar binasa Abu Lahab. Kemudian wa fi ma tabbat an uyada Abi Lahab wajhani. Imam Al-Mawardi mengatakan binasa darinya dua tangan Abu Lahab dua makna. Kata Ibnu Abbas anit tauhid, binasa dari tauhid, maknanya tak ada tauhid, tidak mengesahkan Allah. Kata Mujahid anil khairat, binasa artinya dari segala kebaikan, tak dapat segala kebaikan. Ini yang dimaksudkan ayat ini. InsyaAllah kita tak cukup masa, kita sambung akan datang berkait dengan surah ini. Aku li hadza wa astaghfirullah li wa lakum. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil quluba qad ijtamat ala muhabbatik wal taqat ala ta'atik
وتوحدت على دعوتك وتعهدت على نشرة شريعتك فوثق اللهم رابطتها فوثق اللهم رابطتها فوثق اللهم رابطتها وأدم الدها واهدئ سبلها واملأ بنورك الذي لا يخبو وشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيا بمعرفتك ومثل الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين اللهم اكشف عنا البلاء والوباء والفحشاء ما لا يكشفه أحد غيرك تأصلنا بعزة والجبروت واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير اللهم احفظنا والمسلمين اللهم احفظنا والمسلمين اللهم احفظنا والمسلمين وقنا وإياهم شر المخاوف أجمعين واحفظنا من الفتن والوباء وشرور الغوغاء وصولة الظالمين وجعلنا من شر ما قضيته سالمين وجعلنا من شر ما قضيته سالمين وجعلنا من شر ما قضيته سالمين اللهم اصرف عنا القهط والغلاء والوباء وجميع أنواع البلاء برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ونسألك العافية في الدنيا والآخرة ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانه بالله التوفيق والهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.